قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسق. Sampai akhir ayat, ya. Tidak haram ke atas seseorang untuk makan sesuatu melainkan bangkai. Bangkai confirm tak boleh makan. Ijma', unanimous agreement atau disebut sebagai consensus. Makna sepakat para ulama, bangkai memang tak boleh makan. Tak kira bangkai apa sekalipun. Kalau bangkai haiwan tu memang yang tak, memang dah tak boleh dimakan, confirm lah kan. Ini bangkai haiwan-haiwan yang halal dimakan seperti kambing, seperti unta, seperti biri-biri, ayam bahkan. Mati saja tanpa disembelih dengan sembelihan yang sah, ia menjadi bangkai. Maka ia tidak boleh dimakan sepakat para ulama. Jadi kalau tidak disembelih dengan sembelihan yang sah syarak, apa maksud sah syarak? Syarat cukup lah. Dia ada tiga syarat. Orang yang menyembelih, haiwan yang disembelih, alat yang digunakan. Orang yang menyembelih, Muslim atau ahli kitab. Ahli kitab boleh tuan. Ahli kitab ni maksudnya orang Yahudi Nasara. Majoriti ulama kata Yahudi Nasara yang asal. Memang dia ni keturunan Bani Yaakob. Kalau hari ni dia Buddha, esok dia masuk Kristian, dia tidak dikira sebagai ahli kitab. Kalau hari ni dia Hindu, esok dia masuk Yahudi, dia tak dikira ahli kitab. Di sisi majoriti, segelintir mengatakan bahawa asal Yahudi saja, asal Kristian saja, daripada keturunan asal kok, baru masuk kok, ya tak? Maka dia adalah ahli kitab. Dan antara yang berpendapat begitu juga adalah Al-Qardawi dan sebagai ulama kontemporer yang lain. Kita ambil yang majoriti, ahli kitab yang asal. Tapi Muslim, no doubt, memang dia syarat penyembelihan. Ya? Tak kira besar, tak kira kecil. Anak kita umur 7 tahun, nak sembelih boleh. Anak kita umur 4 tahun, boleh. Dia jangan 3 tahun ke bawah. Pasal tok mumayis ni ulama khilaf lagi tu. Kalau tok mumayis mana dia pandai, ya? Biasanya dah besar sikit. Ya? Tapi anak kita hok sekolah rendah, hok sekolah menengah, kalau tak balik pun boleh sembelih. Soh, kerana penyembelihan tidak disyaratkan balik. Tidak disyaratkan lelaki atau wanita. Oh no, abis sok memelih. Awak dah pula belajar sembelih. Kalau abis tak ada, awak sembelih sendiri. Tak ada orang nak pegang ustaz. Oh Allah, bos sembelih air, ya. Ikat kaki air, ya. Pergi tekak, ya. Zah lalu. Apa nak susah sangat? Ya? Perempuan boleh sembelih. Ka'ab bin Malik, Nasr Bukhari, dia ada hamba yang menjaga haiwan ternakan beliau. Itulah kambing. Ramai kambing, banyak kan. Dan dia jaga di kaki bukit. Ya. Dia panggil silap. Ya. Okey, kemudian ada kambing tu sakit. Nak mampu. Oh, tak jadi dia kata ni. Dia pun ambil batu. Dia asah. Ada pisau tak ada. Dia asah dengan batu. Tak ada dia sembelih. Tak. Kak Abi Malik tengok kami dia kena sembelih. Ah, sudah. Mau sembelih dengan apa ni? Dengan batu. Eh, boleh ke tak sembelih dengan batu ni? Mung tu pula tino dia kata. Perempuan. Oh, aku nak kena tanya Rasulullah ni boleh makan tak boleh makan. Dia pun tanya Nabi. Nabi kata apa? Kun, makan. Karena tidak ada masalah sama sekali. Sembelih dengan batu, tidak ada isu. Ya. Karena alat yang digunakan untuk penyembelihan asalkan dia tajam. Boleh saja. Batu, kayu, besi, apa lagi? Apa pun logam lah. Yang tidak boleh hanya dengan tulang saja. Tulang tu asah-asah bagi tajam sembelih. Tak boleh. Memang orang hari ni tak buat kan. Dulu-dulu menyembelih dengan tulang adalah perbuatan orang-orang Arab jahiliyah. Innahu mudal habasyah, kata Nabi. Ini adalah perbuatan orang-orang kufar habasyah yang tak boleh diamalkan lah. Sementara tulang ni dikatakan oleh para ulama ia najis, ya. Dan dia makanan kepada jin. Tulang ni makanan jin. Jadi kita guna untuk sembelihan, kita sudah mengotorkan tulang itu. Dia tak bagus lah, ya. Jadi Nabi tak benar. Lagi satu gigi, ya. Gigi pun Nabi tak bagi. Asin, ya. Kerana gigi juga ada sebahagian daripada tulang. The rest boleh. Alat. Ya. Okey, orang tadi Muslim. Lepas. Budak kecil kau, anak-anak kau, apa nama, wanita kau, boleh aja. Ya. Jadi kalau tuan-tuan, isteri-isteri nak belajar sembelih, boleh. Belajar dengan suami tu. Oh, suami saya pun tak pandai sembelih, ustaz. Oh, tak tahu nak belajar dengan siapa.
belajar dengan jiran ke apa. Okey, alat yang digunakan untuk sembelihan apa sahaja selain tulang dan gigi. Dan of course lah, haiwan yang disembelih mesti haiwan yang halal dimakan. Dan haiwan yang masih hidup ketika ia disembelih. Nampak? Kalau sembelih haiwan yang mati dah tak boleh. Ataupun tak mati lagi. Dekat-dekat nak mati, memang nak mati sungguh. Ya. Boleh sebenarnya dengan syarat bila kata sembelih tu, dia ada hayah mustaqirah. Mana dia ada kehidupan yang kuat. Haiwan kita, contoh kambing, bung, kena tepuk kereta. Dilanggar kenderaan. Boleh sembelih, tuan? Cepat-cepat ambil bisa sembelih. Tuan-tuan sembelih tu, dia arah terpancuk tu, bik. Cung. Dia pun menggelepar-menggelepar. Boleh, ya? Dia tak boleh ni, kita sembelih, dia lembek dah. Darah langsung tak terpancuk. Lepas tu, tidak menggelepar. Tak boleh. Jadi, nak tengok juga, ya. Jadi haiwan tu mesti halal dimakan dan dia masih hidup. Hari tu raya haji ada orang dia sembelih lembu kan, viral juga kan. Dia jeruk lembu tu, osi aku lembu tu. Nampak? Masa sembelih tu darah tak pancut langsung. Pasal member memang tak mati lagi, tapi mungkin dah dekat-dekat nak mati tu. Nazak, nyawa-nyawa ikan dah pasal pergi jeruk. Tak boleh makan lah. Kaki pun, ya. Patut bila sembelih, kaki gitu. Kalau tuan-tuan sembelih, walaupun dia dilanggar, tapi darah pancut keluar, kaki pun ni. Maknanya, dia mati kerana sembelihan, tapi bukan kerana dilanggar. Jadi, ya, nampak? cukup syarat tu, tuan-tuan. Okey? Ya. Orang yang menyembelih, alat yang digunakan untuk sembelih, haiwan yang disembelih. Simple-simple aja. Tuan-tuan ada idea begitu? Tuan-tuan tahu. Dan of course lah niat penyembelihan. Kita niat ni untuk apa? Di mana apa-apa niat pun boleh. Niat nak buat kenduri ke dara. Niat nak syukur kat orang. Yang tak boleh lah. Azabhu li ghairillah. Sembelih bukan kerana Allah. Itu yang tak boleh. Macam Arab jahiliah dia sembelih untuk tuan-tuan mereka. Sembelih untuk berhala. Sembelih untuk jin. Tak boleh. Mana ada orang buat ustaz? Ada orang buat. Ya, orang mengadu dengan saya, dia pergi jumpa seorang ustaz, katanya ustaz lah. Tapi biasa kalau jenis macam ni tu bomo. Kita pun keliru hari ni, ustaz muya tu bomo muya kan. Dia kata awak kena sembelih kambing ni depan rumah. Lepas sembelih tu tak payah makan lah, tanam dia kata. Dan dia buat, dia buat. Tak tahulah dia ke orang lain, tapi dia cakap dengan saya, apa hukum dia? Saya kata tak boleh, itu syirik. Dan memang kambing tu tak boleh dia makan. Kalau awak nak buat begitu, awak sembelih niat sedekah boleh lah. Memang digalakkan kita bersedekah, mudah-mudahan Allah Ta'ala angkat penyakit kita dan seumpamanya. Tapi kalau semata-mata sembelih tu untuk siapa? Untuk jin lah tu. Untuk khadam ke tak? Untuk umur tu. Suruh sembelih saja, makan jangan. Pelik. Orang kita boleh ikut benda begitu dia. Ha? Dah buat pun nak tanya kita. Ha? Jadi, bangkai ya. Ada nak tanya apa-apa tak? Ada soalan tak? Tak ada soalan? Ya? Kaca boleh. Kaca disebut sebagai zujaj. Memang para fuqaha bila disebut sah sembelihan dengan apa-apa yang tajam. Yasihu zabiha bi kulli syai'in hadin. Itu yang disebut. Sah sembelihan dengan apa-apa yang tajam. Ghaira sinni wal azam. Selain daripada gigi dan tulang. Dia pun buatlah contoh. Ya tak? Khasyab. Jika alat itu dibuat daripada kayu. Hadid. Jika benda itu dibuat daripada besi. Hak banyak besi lah ya. Pisau-pisau apa semua. Dan dia tulis juga. Zujaj. Kaca. Hajar. Batu. Ada macam-macam lagi. Tapi kaca boleh. Zujaj. Dia, ya. Boleh. Kerana kaca itu asal tajam lah. Boleh saja insya-Allah taala ya.